konsomnya dari konsom lagi kalau upa ahi hampir bin langkat blok tuh ibung blok singa blok saya kok blok lah hiv blok lah hiv b tam dia sedin aki sein eh bila apa zulai sami lah son nadi dia kain langkat blok semua hiv b tak son tuh jadi dia umin abanin Sui. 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 Sui.